Pak. Mana kini, Pak? Is late. Oke, strike pertama. Ada satu di sana. Oke. Oke, strike ikan pertama. Lumayan lah. Waduh. Oke. Iya tahu, strike. Dengan ikan yang sama dan kameramen masih song. Dan wow. Sudah berapa ekor? Oke, mantap. Merana di? Bagus merana tuh ikan merah lah tapi. Strike lagi. Bukan hiu. Bukan, Pak. Mantap memang. Bacak.